إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. الحمد لله. <applause> kita manjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya maka Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita kelapangan waktu dalam melaksanakan tuntutan fardu ke atas agama kita dengan melaksanakan solat fardu jumaat dan sementara kita menunggu masuknya waktu zuhur dan untuk kita mendengar khutbah dan juga menunaikan solat Jumaat maka kita mengambil sedikit daripada masa yang berbaki untuk kita mengambil manfaat yang besar daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ali wasallam yang di mana Alima Al-Bukhari rahimahullahu taala telah menulis satu buah kitab yang begitu besar manfaatnya bagi umat Islam selain daripada sahih al-Bukhari yang beliau karang termasuk satu lagi kitab yang begitu besar manfaatnya bagi umat Islam iaitu satu kitab yang dinamakan sebagai Adabul Mufrad kita Adabun pun Mufra. mufrad ada satu kitab yang menceritakan tentang adab dan juga akhlak. Jika kita baca kitab ini tuan-tuan kita akan dapati banyak manfaat dan besarnya faedah daripada hadis-hadis yang telah dikemukakan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala di dalam kitab ini yang di mana kitab ini dimulakan dengan adab dan juga akhlak kepada kedua-dua ibu dan juga ayah sebab itu dalam bab yang pertama dalam kitab ini disebut bab qaulihi ta'ala wa wassayna al-insana biwalidayhi husna ia ya, ini Pak pada menyatakan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut. Ayat yang ke-8 kata Allah Subhanahu wa taala wa wasayna al-insana husna Dan kami wajibkan manusia berbuat baik kepada kedua-dua ibu bapaknya. Itu bak yang pertama. Daripada kitab Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Salah satunya tuan-tuan kenapa diletak bab ibu dan juga ayah yang pertama dalam kitab beliau yang dinamakan sebagai al-adab sebagai adabul mufrad. Kerana adab dengan ibu bapa ni juga tuan-tuan adalah adab yang diajar oleh agama kita yang ini agama Islam. Sebaik mana besar kita ketaatan kita kepada Allah Ta'ala sekalipun Kalau tidak berbuat baik dengan ibu dan juga ayah kita pun Ibadat kita tidak ada manfaat Ramai di kalangan kita yang semayangnya lima waktu solat berjemaah. Rajin hadir ke masjid, rajin hadir ke surau. Rajin hadir ke majlis-majlis ilmu. Tetapi dia tidak membina hubungan baik dengan mak dengan ayah dia. Maka bila mana tidak dibina hubungan baik mak dengan ayah ni tuan-tuan, maka segala amalan itu tak langsung dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab kita akan baca nanti berkenaan dengan hadisul mawkuf. Riwayat daripada Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhumah. Berkenaan katanya reda Allah itu di atas reda ibu dan juga ayah. Dan kemurkan Allah, Allah ta'ala juga atas kemurkan ibu dan juga ayah. Nak menunjukkan ni apa tuan-tuan? Nak menunjukkan lepas Allah dan juga Rasul adalah ibu dan juga ayah. Walaupun ketaatan kepada makhluk bukanlah ketaatan yang mutlak. Namun kita yakin tuan-tuan bahawasanya pada satu orang ibu dengan ayah yang baik dia tidak akan sesekali menyuruh memerintah anaknya melakukan kemurkaan melakukan satu benda yang Allah Taala murka ke atas diri anak-anak dia. Maka sebab itu Allah Taala berfirman dalam surah Al-Ankabut wa wassaynal insana. Kami wasiatkan kepada manusia. Bukan wa wassaynal lil mukmin Bukan kami wasiatkan kepada orang beriman, bukan kami wasiatkan kepada orang Islam, tetapi kata Allah wa wasainal insana. Mana ayat ni tuan-tuan ayat yang umum menunjuk siapa-siapa di atas dunia wa ima Islam ke wa ima tak Islam dan sebagainya wajib dia berbuat baik kepada kedua-dua orang tuanya. Apatah lagi kalau agama kita agama Islam. InsyaAllah nanti kita akan bawakan beberapa hadis Nabi SAW dalam kitab ini sebagai panduan kepada kepada kita. Baik. Setelah Imam Al-Bukhari rahimahullah membawa ayat Quran ini. Maka dia membawa satu hadis Nabi SAW yang disebutkan. Yang telah ditanya satu soalan daripada satu sahabat Nabi SAW. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى وقال حدثنا أبو الوليد وقال حدثنا شعبة قال الوليد بن آيزار أخبرني قال سمعت أبو العمر الشيباني رحمه الله تعالى يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار العبد الله يعني عبد الله بن عمر قال Sa'altu Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ayyul a'mal ahabu ila Allahi azzawajal Satu hari tuan-tuan satu orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa sallam Namanya Abdullah bin Mas'ud Radiyallahu ta'ala anu Dia dah tanya satu soalan dekat Nabi sallallahu alaihi wa sallam Satu soalan yang bagus Untuk kalau kita kumpul hadis Nabi ni tuan-tuan Tentang soalan-soalan para sahabat semua Soalan-soalan yang sangat baik Soalan yang besar manfaat bagi kita yang datang kemudian. Salah satu pada kata Abdullah ibn Umar, aku tanya kepada Nabi SAW. Dalam banyak-banyak amal, amal apakah yang paling Allah Ta'ala suka? Ni dah sahabat. Sahabat tuan-tuan, dia kalau dia tanya soalan tu, soalan tu kalau kita mengaji mantik, dia panggil jami' wal mani Soalan yang terbaik Menghimpunkan Dan juga memadatkan padat soalan dia sebab amal banyak puasa pun amal juga mengaji pun amal juga bersedekah pun amal juga tapi dalam banyak-banyak amal ni amal apa yang Allah Taala paling suka Kemudian kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam qala as-salatu liwaqtiha au as-salatu ala waqtiha apa kata Nabi SAW sebab baik amal yang, Nabi, yang Allah Ta'ala suka apa dia? Iaitu salat pada waktunya. Sebagian daripada syuruhul hadis mengatakan pada As-salatu li waqtia au as-salatu ala Iaitu pada awal waktu. Dia panggil waktu fadilah. Di mana-mana kita yang mampu sebab Salat ni dia bukan wajib. Lepas azan terus mayang. Sebab solat ni waktu dia muwasak. Kita mengaji fiqah pun macam tu lah. Cumanya apa tuan-tuan? Kalau ditanyakan waktu solat apa yang paling terbaik untuk kita semayang bila mana masuk waktu? Ia ni waktu fadilah. Apa dia waktu fadilah? Ia ni awal waktu tu. Mana azan turut kita semayang. Ada sebahagian kita semayang sunat dulu qabliyah. Kemudian habis qabliyah, kemudian semayang fardu. Kemudian fardu semayang ba'diyah. Lebih kurang 45 minit macam tu lah. Itu dia panggil waktu fadil. Fadilah. Mereka yang semayang dalam waktu ni orang yang afdal. Orang yang Allah Ta'ala muliakan. Dia ni orang yang paling utama di sisi Allah Subhanahu Wa ta'ala. Itu yang pertama, amalan yang baik. Qultu summa ayya Rasulullah. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anu tanya lagi, laki apa je Rasulullah amalan yang baik? Ha ni. Tajuk dia. Apa kata Nabi SAW alaihi wa alihi wasallam? Summa birrul walidain. Yang kedua apa dia? Berbuat baik kepada kedua ibu bapa kamu. Dengan makna apa dia? Semua kebaikan kita buat. Ni yang bukannya cakap ni tu tau bukan saya. Tapi yang cakap ni adalah Rasulullah SAW. Buat baik kepada ibu dan juga ayah tu dia jatuh amalan nombor dua yang paling terbaik dalam agama kita. Amalan yang pertama yang terbaik hubungan kita dengan Allah. Rangkuhlah hubungan dengan Allah tu termasuk dengan hubungan dengan Rasulullah SAW. Yang kedua amalan yang terbaik jatuh pada siapa? jatuh kepada buat baik kepada ibu dan juga ayah. Buat baik kepada ibu dan juga ayah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab daripada kedua-duanya lah kita hadir ke atas dunia ke atas dunia. Dalam Quran kata fala taqul lahum Jangan kamu katakan kepada kedua-duanya dengan perkataan uh. Oh. Itu dipanggil balaghatul Quran. Mana kalau cakap oh saja tuan-tuan tak boleh apa tadi kalau diherdi apa tadi kalau dimaki, dicaci, ditendang, disepak dan sebagainya. Birrul walidain. Apa dia? Individu buat, in buat baik kepada pada kepada ibu dan juga ah, ayah. Wa imam pada makan mereka, wa imam pada minum mereka. Apa tadi lagi tuan-tuan kita dalam masjid ni, kalau kita ada mak ayah yang sudah tua. Jaga mak ayah yang boleh lagi berjalan. Mak ayah kita masih lagi sihat. Boleh lagi datang rumah kita naik kereta. Boleh lagi datang rumah kita naik bas, naik kereta api. Jaga mereka tuan-tuan tak sama macam kita jaga mak ayah yang sudah uzur. Berak dia kita kena basuh. Mandi dia kita kena bagi mandi masa itulah tuan-tuan menjaga ibu dan ayah ketika itulah pahala yang besar dalam agama kita sebab ketika itulah Allah Ta'ala menguji kesabaran seorang anak sehingga mak ayah kita sihat tak apa dia boleh, boleh berkebun dia boleh main dengan cucu dia dia boleh buat itu, dia boleh buat ini tapi kalau mak ayah kita sudah menjangka usia yang terlalu tua Maksudnya dah tak boleh nak uruskan diri Masa tu kita jaga tuan-tuan pahala yang sangat besar Yang Allah Ta'ala bagi kepada anak tersebut Sebab tu tak sama jaga mak ayah kita masa dia sihat Dengan jaga mak ayah kita ketika mana dia dia sakit Sayyidina Uwis al qarni Yang kita selalu sebut nama dia Sebab apa Allah Ta'ala muliakan Uwis al qarni Kerana jaga mak Jaga mak dia yang terlalu tua dan terlalu uzur Allah angkat martabat dia sehingga kan Nabi memesan kepada Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Ali Carilah Sayyidina Uwais untuk dia doakan keampunan kepada Allah buat kamu berdua Itu pesan Nabi kepada Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Ali Sedangkan Uwais bukan sahabat Walaupun Uwais ni dia duduk zaman Nabi tapi dia tak berjumpa dengan Rasulullah, dia tak dinamakan sahabat tapi Nabi merintahkan dua orang sahabat yang mulia Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali Minta doa kepada Sayyidina Uis Sebab apa tuan-tuan Amalan dia jaga mak dengan ayah dia Jadi kita hadir dalam masjid hari ni tuan-tuan Mana yang kita tak telefon lagi mak ayah kita Mungkin hubungan kita dengan mak ayah kita mungkin kurang baik Rapatkanlah bagi hubungan tersebut Supaya apa? Supaya Allah tak melaknat kehidupan kita Tuan, tuan kejayaan yang kita hadapi, yang kita dapat pada hari ini. Mungkin kita ni ada ketua pengarah. Mungkin kita ni si ibu syarikat sesuatu syarikat. Mungkin kita cikgu, mungkin kita ustaz. Kejayaan yang ada pada hari ini hasil daripada doa dua orang. Betul juga adik-adik ingat. Berjaya adik-adik dalam SPM ke dalam peperiksaan mesti ada doa daripada dua orang insan tersebut. Matinya, hilangnya dua orang insan ini tuan-tuan, satu per tiga daripada kemakbulan doa itu telah Allah angkat. Maka beruntunglah mereka yang masih lagi ada, ada mak dengan ayah. Sebab apa? Mak dengan ayah adalah insan yang tak pernah melepaskan doa mereka pada anak-anak mereka. Orang lain ni depan saja tuan-tuan. Anak jatuh macam mana pun, anak teruk macam mana pun tuan-tuan, mak dengan ayah tak pernah buang anak dia. Kalau isteri ya. Okey bila mana suami bankrap, suami jatuh miskin, isteri minta cerai. Berlaku dalam masyarakat. Suami masuk penjara, 15 tahun, 10 tahun, isteri dah tak boleh nak bersama, minta cerai. Tapi mak tak. Itulah anak dia dunia akhirat. Itulah tuan-tuan nak sembang banyak pun sebab tu dah. Tu nak kata itulah amalan yang kedua yang terbaik dan kemudian amalan yang ketiga yang terbaik adalah jihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan kepada kita dan melakukan amal yang sebaik-baik amal isya insya-Allah wallahu taala alam aku lu qauli astaghfirullah li wa lakum wa bil wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh